secara jujurnya, kalau nak tanya each and everyone, sebab kadang-kadang kita cakap benda ni secara teori, secara konsep, secara ni kan. Tapi kalau nak tanya macam ni, maksudnya kalau kita cakap dalam word yang umum macam ni, dakwah. As of now, personally, rasa mana, rasa benda ni macam ni? Tak tahu nak buat ayat dia macam ni. Tapi what do you feel about this? Ni kalau personally mengajak pada benda baik. Okay. Maknanya okay. Bukan tanya apa benda ni. Tapi maknanya how do you feel about this? Macam berat, kena buat, tak nak lah. Awak tu maknanya rasa berat. Kena buat. It should be done. By everyone. Satu wajib, Masya Allah. Setiap masa dalam apa pun medium. Setiap masa Masya Allah. Maknanya dia tak boleh hari ni, esok off. Setiap masa tu dalam konteks yang berterusan. Sanggup berkorban. Tu cakap pasal benda ni ke macam saya sanggup? Okay. Some of antum sebut word-word yang macam, kalau kita nak kata dia word yang heavy lah. Kalau cakap macam wajib, berterusan pula tu kan. Betul by everyone ke apa dia cakap tadi? Semua orang kena buat kan. Everyone. Tapi yang so nak assume yang cakap macam tu memang rasa macam tu, betul? Tapi yang kalau yang lain rasa setuju ke? Macam rasa macam ni? Semua rasa dia tu. Semua rasa macam tu? Execution tu lah. Kalau yang kata should be done tu yang macam ni ke should be done tu taklah wajib tu, should be done lah. Ke sama? Ke mafhum ni sama? Ke word ni terlalu macam mana pun dia tak ada, walaupun tak direct dia akan ada kita di sini ada. Dia kena buat something tu. Walau arah melintang. okey. Walaupun dari segi buruh pun nama kan, tapi dia ada sedikit elemen dakwah tu. Dia kena ada. Kena ada walaupun sikit. Macam tu. Okey. Tapi maknanya semua agree, semua maknanya word macam ni korang agree secara bukan jawab exam ni. Maknanya secara personal tu memang rasa macam tu lah. Kan ada yang siapa-siapa yang macam biasa dengar benda tu tapi belum convince or something. Ke memang somehow korang semua macam rasa macam memang kena lah. No question. Rasanya memang kena, kalau tak jadi lain. Kalau tak jadi lain. Okay. Maslahat lah, maslahat. Okay. Now, bila cakap macam tu, maknanya as of now, kata tadi tu maknanya hari-hari tu, maknanya as of now rasa dah, alhamdulillah memang aku dah fulfill lah. Ke ada yang rasa macam aku memang tahu kena buat, aku rasa memang kena buat. Tapi unfortunately tak tahu kenapa tak buat lagi. Ke aku duk buat lah ni. Yang mana? Kalau saya rasa mostly mungkin lebih kepada personal interpretation seseorang tu berbeza lah. Pasal ni. Kalau saya, Okey. boleh jadi dakwah tu datang dalam bentuk saya senyum dengan orang. Okey. Saya anggap benda tu salah satu dakwah juga lah. And Alright. saya sapa orang bila jumpa. Okey. Ataupun just tegur stranger, tak buang sampah kat sini. I think it is one form of dakwah. And alhamdulillah. Hence maknanya dah berjalan lah. Okey. Yang lain? Sama? Siapa yang beza? Ana pun rasa macam dah berjalan tapi kadang-kadang macam tak cukup lah, macam tak cukup satu tapi macam kadang-kadang macam kalau contoh program yang patutnya jadi medan dakwah, program kita tujuan untuk dakwah tapi kita macam Ana kadang-kadang macam buat program bukan buat dakwah saja. Padahal benda tu macam Ni kena awaken the semangat dakwah ni. Ini soalan balik ke apa?
Okay. Sebelum nak dijawab, kalau yang first kali kata wajib tadi tu, rasa personally dah melaksanakan kewajipan tu ke? Setiap benda yang kita buat tu jumpa orang untuk bagi contoh yang baik tu pun sebut dakwah. Okay. Saya rasa macam tu lah. Yang kita sentiasa kena jaga image kita sebagai seorang Muslim. Dengan niat kita nak sebarkan Islam kan. Bukanlah kita terus suruh dia ucap kalimah syahadah, tapi kita tunjuk Islam tu hidup dia macam mana. Jadi saya rasa So, okay. Dia nak tanya, Nak tanyalah apa yang saya rasa definition yang saya rasa paling tepat untuk dakwah. Interpretation saya lah, dakwah ni equal to amar ma'ruf nahi munkar lah. Bila kita layankan amar nahi munkar tu, itulah dakwah. Kita bagi manfaat ke orang kecil mana, itulah dakwah. Kita tarik, kita tak nak bagi orang buat benda yang mudarat, walau kecil mana pun, itulah dakwah. Itu yang saya faham lah. so maksudnya bila sebut dakwah, dia terbayang benda ni. Yang lain sama? Ke tak sangat? Tak semestinya. antara yang besar dia ada besar, tapi dia tak terlalu Tak fokus dia tak terlalu fokus pada satu benda tu saja. Jap. Yang mana tak fokus, yang mana ni? Pada amar ma'ruf ni lah. Maknanya Dakwah ni bukan itu sahaja. Dakwah bukan hanya amar ma'ruf nahi munkar. Dia ada benda tu, elemen benda tu ada, dia fokus pada tu juga. Tapi bukan itu sahaja yang dia Selain amar ma'ruf nahi munkar, apa ilmu lain? Jadi kita bagi contoh tu kira amar ma'ruf tu Contohnya jadi contoh yang baik macam tu. Maknanya bukan for solely nak contribute ke orang. Dakwah ni juga kita perbaiki diri sendiri kan. ada tak terus dia suruh berhenti berukut. Susah. Okay. Sebab kalau kita define lain, dia akan jadi lain lah. Statement yang awal tadi tu semua maknanya sebab dia akan interpretation dia akan berbeza-beza. Sebab tu anda cuba clarify apa yang Tom maksudkan dan apa yang ni. Sebab bila Putus mention ayat ni agak interesting sebab amar dengan nahi ni dia bukan kontradik. Maknanya action ni action yang memang sebab amar ni is actually instruct, suruh, dia ada elemen kan. Nahi ni memang menegah lah. So sebab tu Anda rasa amalan dalam dua ni, amalan kalau kita quantify ni sebagai dakwah, Anda rasa orang yang buat benda ni amat sikit tau. Siapa setuju? Sebab dia antara benda yang paling susah nak dibuat. Sebab you akan create konflik lah. Memang you akan nak nahi mungkar ni biasa. Sebab tu setengah orang kata macam dakwah yang ni jauh lebih mudah daripada ni. Tapi kalau nak mempackagekan dia, sebab tu kita akan struggle untuk jadi dua-dua. Siapa yang setuju ke tak setuju? Ke tak nampak? Because suruh buat kebaikan, kalau orang tak suka pun dia masih tak mencalarkan apa. Tapi kalau dia tengah buat mungkar, kita memang kata tak boleh ni. Dia reaksi dia agak lain. Dia memang gitu. Tapi sebab tanya ni sebab yang disebut ke sini. Now, kalau kita punya definisi tu ada pelbagai dan ada yang kata dakwah tu secara besar dan sebagainya. So at least mana-mana yang kita buat, kalau kita kata ni subset lah atau ada benda-benda lain kan. So the very first statement yang bila kita kata dia wajib lah kena buat baik semua ni, you basis on apa maknanya kenapa you sampai kata wajib tu ada based on apa-apa ke? Faham tak? Kenapa sampai boleh tidak benda tu wajib? Tanya ke? Bagi penjelasan. Rasanya kalau ikut agama ni memang Allah Rasulullah lah dakwah. Sebab yang lima maaf tu ni memang dah mention. Lepas tu ada hadis kata siapa yang kata syahadah tu maka dia lah da'i, dia lah dakwah. Okay. So tapi kalau yang segi pada social sciences ni, maknanya if masyarakat walaupun seorang tak ada melakukan amar ma'ruf nahi munkar ni, bukan mengajak benda tu boleh bawa pada kemusnahan lah, baik berakhlak ataupun social order tu sendiri. Tu implikasi kalau tak berlaku. Okay, sudah ada beberapa angle of reason kenapa dia jadi gitu. Okay. Segmen yang berbeza kalau kita ambil tadi sebab
Setuju ke sebab salah satu benda yang anda dapat tangkap tadi ialah macam ada dalil yang memang kata ni kena buat. Sebab dengan word ni kan dalam memang dia cakap ni. So kalau siapa yang guna argument tu, then dia akan macam kita cakap ni kena dakwah tak kisah mana-mana, contoh lain lah jadi contoh yang baik ke benda kan. Tapi kalau dia punya dalil pula memang kena yang ni dia spesifik dan dia timur wajib pula. So kalau kita buat yang lain tapi tak buat benda ni, dia still tak menjalankan kewajipan lah. Boleh setuju? Dia sama macam kita kata solat wajib, puasa wajib. Sebab ada dua dalil yang dua-dua kata khusus ni wajib. Saya dah buat yang ni tapi tak buat ni, dia still tapi awak tak buat wajipan tu kan. So tu satu benda yang agak interesting kalau nak bincang macam tu. Sebab kalau kita nak cakap, so yang ni apa contoh dia? Kerana contoh-contoh yang kita petik tadi tak masuk dalam ni sangat lagi. So tu satu perbincangan kalau nak bincang. Tapi ada dalil lain tak? Sebab tadi tu dia cakap ada ni. Tapi kalau yang kita cakap kena buat yang ni, satu tu is kalau tak diorang buat akan hancurlah society apa semua tu kan. Okey, lain. So why? Biar je lah. Ni bertanya lebih kepada sebab kenapa kita kena Buat Sebab ni your statement tau. So tu yang tertanya, maknanya you derive benda tu based on apa-apa ke? nak kena defend kita punya statement. Supaya boleh match balik. Sebab nak faham, sebab you kata kena buat dakwah dan wajib, tapi as long as any versi of dakwah. So is that supported by any dalil ke hujah ke reasoning ke? Sebab nak memahami the construct tu lah. Berdasarkan hadis itu yang pernah kata cegahlah maksiat, apa yang apa dari mula guna tangan. Man ra'a minkum munkaran tu. Itu. Okey, itu lagi menarik. Okey, dia kata kalau ada nampak mungkar, so kena cegah tangan, lidah. Hati. Contoh kan, lidah. Macam mana nak buat lidah kan? Tak tahulah. Lidah terjeli tu kan. Okey, hadis tu lagi spesifik. Itu kalau kita nampak kemungkaran. So, contoh apa? Kita nampak apa? Apa contoh kemungkaran yang berlaku kalau kat JIA? Dating. So, so ada buat dah buat dah. No, okay. Realize that something bila anda tanya macam ni, kita masih belum keluar supporting untuk, so yang keluar ni supporting benda yang lebih heavy daripada yang kita bayangkan. Faham ke kalau macam tu? Contohnya kita bayangkan, aku tunjuk contoh yang baik, dah settle lah. Mungkinlah kita kata dekat sini lah kot kan. Tak tahulah nak tapi kalau macam ni Doktor kata yang mainkan kita ni ambil ringan lah. Anda tak judge apa-apa. Anda tengah mencuba cari kot belum keluar dia punya reason tu. So tu yang maksud anda mesti bertanya ni. Kot macam mana datang tu kata dia wajib tu. Ada word yang kata sebab especially bila saya kat dakwah ni bahasa kita tau. Bahasa Arab ni dalam Quran kat mana dia sebut dakwah Ada tak? Dakwah Allah apa contoh ayat ni? Kul hazihi sabili ad'u ila Allah. Macam tu. Man da'a ila Allah. Okey. Kalau macam tu, da'a apa da'a? Seru dan ajak kan? Sebab kalau kita nak guna itu, then dia macam active action lah. Active action tu buat tak? Lagi-lagi. Ada tak dalil yang Ikutkan situasi sekarang, maksudnya contoh macam masyarakat yang dah memang dah jauh daripada agama, itu membuatkan kewajipan ke atas kita untuk ubah sepatutnya apa yang diorang perlu buat, apa yang perlu diorang buat berdasarkan agama. okey. Maksudnya hujahnya adalah situasi masyarakat itu sendiri. Maksudnya situasi suatu yang masalah tu menyebabkan kita kena ubah dia. Kenapa? Maknanya wajib, sebab wajib tu maknanya ada
biarlah. Dia orang align apa yang Islam suruh. Okey. So maksudnya kena dipastikan dia orang ikut tu, kalau sebab tu bila kita nampak kita wajiblah. Okey. That is in line with, contohnya lah kalau dia buat tu kemungkinan kita kena ubah. Yalah sebab sebenarnya okey. Siapa yang pernah dengar yang cakapnya man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu. Kita biasa cerita pasal benda ni kan? Tapi perasan tak fi'il amar dia apa dalam hadis ni? Falyughayyirhu apa? Ubah falyughayyirhu, maknanya jadikan dia ghair daripada yang tu kan. So sebab tu ada yang kepas. Ramai orang salah faham apa maksud ni. Sebab ni dengan ni agak clear macam ni kita ubah. Tegur tangan ni kan, tangan kuasa dan sebagainya. Macam ni macam kita ubah Ubah hati. Cara pandang. Cara kita feeling. Sebab falyughayyirhu tau. Bukan yughayyir mengubah hati kita. Dia mengubah mungkar tu dengan hati. Sebab tu orang kata macam paling tak doa ke solat hajat ke, dia bukan tak suka. Ni doktor nak kata kongsi ikhlas ni kan. Bukan kot sama saja. Sebab fi'il amar dia ubah. Ubah dengan tangan, ubah dengan lidah, ubah dengan hati. Macam kita nak ubah hati. So sebab tu dia kata the lowest iman tu kita mengubah dengan hati. Dan dia syarahkan bahawa mengubah hati itu paling kurang ialah kita solat hajat, kita doa sungguh-sungguh. Sebab kita tak dapat buat benda ni, tapi kita buat juga benda yang untuk benda tu berubah. Paling tak dengan doa dan sebagainya. Dia bukan aku tak suka benda ni. Maknanya macam dia kata tak cukup lah, mana falyughayyirhu tu. Tak boleh tu, boleh terima, boleh faham. So sebab tu kalau kita tengok dalil balik dia macam okey. So okey dah ke aku ni? Macam tu kan. So iyalah contohnya macam kita tengok kemungkaran yang besar yang berlaku terhadap Gaza ke kan. Maknanya sebab tu kita yalah dia jadi macam itu tahap ni lah kan. Bukan angkat tangan tu doa kan. Tapi it's an active action, mengharapkan perubahan dengan cara yang paling lemah yang kita boleh buat. Siapa yang kita tengok member kita tak solat dah doa untuk dia ke dah ke kita terus buat dalil aku tak buat apa-apa ni sebab hati dia kan, hati kan cukup kan. Dia so tu kalau konteks yang tu kan. Setiap benda yang kita bincang gitu Now lagi ada dakwah ni macam mana? Menjadi contoh yang baik. Sebab biasanya kalau kata macam dakwah bilhal dengan dakwah bilisan lisan bilhal ada orang yang mencabar tak keperluan dakwah dengan perilaku yang baik? Ada orang yang tak setuju tak? Ada orang yang confront that idea tak? Ke memang that's semua orang memang kena macam tu? Maksudnya dakwah dengan cara yang baik, kita dakwah dengan cara paksa ke cara radically dakwah? Sekejap kata dia ni okay. Sebab kalau ni tak settle ni esok dia ada masalah ni. Tu yang tengah kita dia pula ada masalah nak datang pick up. So sekejap okay. Alright. So dia kata dia boleh datang 7.30 esok. Harapnya datang sebab tak dia kita dah langgar kita punya jadual. Okey. Sila. Ada lagi Ada lagi satu ayat. Ada lagi apa dah tadi? Apa soalan tadi? Lupa dah. Doktor masukkan tu maknanya adakah apa yang doktor masukkan? Saya nak fahamkan. Dakwah selain dengan cara yang baik, macam radically berdakwah. Radically. Kita try guna power in what sort of power kita ada. Kita macam contohlah saya Hitler. Contoh saya nak gambarkan power yang besar. Okay. And saya wajibkan semua orang untuk hafal 30 juz Al-Quran. Okey. And then semua orang kena jalankan kerja dakwah. Okey. Dalam konteks yang kalau tak jalan kerja dakwah ni saya akan bunuh. Okey. Jadi apa yang doktor maksudkan adalah macam
Macam tu ke apa? Ada macam cara yang selain daripada cara yang baik, saya nampak Oh, okey. jahat, macam tu lah. Bukanlah cara dakwah yang baik, cara yang terbaik. Sebab anda cakap more kepada, sebab soalan yang satu ialah dakwah bil hal tu. Dakwah bil hal tu dakwah dengan kita kata kita portray akhlak yang baik. Tapi kalau yang tadi tu ialah okey. Kalau sebab bila dah ada timbul cakap tadi macam kita terpaksa orang hafal 30 juzuk ke terpaksa orang solat ke terpaksa orang tutup aurat ke siapa yang rasa itu dakwah? Kalau tak solat kena pancung. Kalau tak tutup aurat kena sepak. Siapa yang rasa itu dakwah? Saya rasa maybe kita terlepas dalam Quran kata dakwah ni kena menyerukan kebaikan. Tapi dakwah juga kena sekalikan dengan hikmah. Okey, so tak ada hikmah di situ. Tak ada hikmah. Okey, hikmah tu satu. Lagi? Ha? Tu efek dia tak jadi macam tu kan. Okey. Ada beberapa konsep yang kita rasanya dia akan clear cut bila kita bincang benda tu kenapa kita nampak ada problem. Satu, kalau kita nak dakwah, kita nak orang tu jadi apa? Baik. Tadi tu nampaklah baik juga kan. Tapi kita nak essentially kita nak dia tunduk kepada Allah. Action tadi membuatkan dia tunduk kepada kita. Boleh faham fundamental beza tak? Maksudnya kalau orang tak faham benda tu, dia just nak nampak physically practicing quote unquote. Oh tengok dia ada tu kan. Tapi sebenarnya dia menyembah kita lah sebab dia takut kat kita bukan takut kat Allah kan. Even dalam apakah ayat yang Allah cakap pasal kepada Nabi Musa bila nak pergi Firaun? Itu Nabi Musa minta kan? Okey, dia ada ayat apa? Izhab ila Firaun innahu tagha kan? Betul? Sekejap dia ada dua kali. Ni dalam surah Taha ke? Ke ni dalam surah lain? Tapi okey. Kalau yang ni tu satu lagi lepas tu? Betul. Okey, yang tu tu kan. Lepas Rabbi Syrah li Sadri lepas tu Harun akhi tu, lepas tu ada izhaba ila Firaun innahu tagha. Lepas tu? Alamak, tak buka pula. Apa ayat tadi? Tak, izhaba tu sebab dia dah ada dengan Firaun kan? Dia dengan Firaun, dengan Harun. Astagfirullahalazim. Lepas tu? Ayat lepas tu? Kita efek-efek yang kita nak berkena madu tu apa? Dia takut kepada Allah. Maksudnya perubahan dia kerana dia risau, dia takut. Dia bukan sebab dia takut penguasa tau. Faham tak? So, the very fact kalau kita nak mengubah orang kerana nak biar dia takut kat kita, by definition itu bukan da'a ilallah lah. Ni kita bukan nak cakap action tu patut ada ke tak patut ada. Sebab ada action oleh penguasa ialah untuk menjaga bi'ah. Sebab kalau tak ada bi'ah dia jadi kerosakan yang lain. Tapi kita jangan salah anggap itu dakwah. Itu responsibility penguasa dalam sudut yang lain. Supaya tak ada orang yang didakyah dengan suasana dan sebagainya. Tapi belum settle urusan dakwah tu. Faham? Dalam kata itu mungkin nak kata nahi mungkar, dia dakwah from the perspective ni mungkin boleh. Tapi dia belum settle yang kalau kita kata da'a dengan Firaun pun Allah sebut sampai harap-harap dia yakhsha apa semua. So kalau contoh-contoh yang memang clear cut apa yang kata kuku besi apa semua tu susah nak dibayangkan itu dalam konteks dakwah. Kalau dia nak justify nak menjaga suasana bi'ah apa semua boleh dibincangkan walaupun still niat tak menghalalkan cara dia exit benda yang halal lah dengan cekaman dan apa dia lempang apa semua kan. Okey. Now, is there bila kita cakap sebab ni semua action tau. Betul kita tak dipertanggungjawabkan terhadap hasil. Semua setuju kita kena buat responsibility. Tetapi adakah macam Nabi Muhammad SAW
Okey, ni first nak pergi pada konsep ni. Kalau dakwah bil hal kalau Nabi Muhammad SAW tak berdakwah secara verbal, dia berdakwah dengan hanya akhlak yang baik, Nabi Muhammad SAW dah settle tak tugas dia? Kenapa belum pula? Sebab ramai orang yang baik. Orang dengan cara orang tengok tu untuk tendensi untuk dia tunduk takut kepada Allah tu tak ada. Macam angle dia ni saya nampak dia nak bagi orang dengan bila kita berdakwah tu dia angle dia tu takut kepada Allah. And dengan cara kita just portraying without macam ni dia ada satu perumpamaan ibarat buah kita macam ni, orang tengok dari jauh lawa. Tapi bila kita buka dalam dia tak lawa. Macam tu dia kita bagus kita sendiri. Tapi untuk masyarakat untuk dari konsep dakwah ni masih tak tercapai lah benda tu. Sebab orang tak akan tengok, orang tak akan dia nak berubah dengan hanya tengok budak ni baik. Mungkin ada setengah orang macam ni nak jadi macam dia. Tapi keramaian orang kata macam bagus budak ni. Kalau memang sifat Nabi macam tu, so orang akan nampak dia memang baik. Itulah. Okey. Dan Nabi ni baik daripada zaman bila lagi? Dari dulu bilang kecil. Maknanya Al-Amin tu bukan lepas dapat wahyu kan? Al-Amin tu from the very beginning. So dia jadi macam, so kita kena faham dakwah bil hal tu lebih kepada prerequisite, bukan completion of dakwah dan effort lah. Boleh terima tak? Sebab dia jadi macam satu, kita tahu memang anak Nabi SAW dah Al-Amin. Kedua, dia test tak benda tu sebelum dia dakwah? Dia buat apa? Dekat buka sofa tu dia cakap apa? Maknanya dia tanya something sebelum dia bagi mesej dakwah kan? So dia dah proof memang kau percaya aku Al-Amin dan aku bagi sampai dakwah. So benda tu menggambarkan, okey, siapa yang nak berdakwah, siapa yang nak claim berdakwah ni, dakwah bil hal in a way macam akhlak baik tu prerequisite lah sebelum nak buka mulut. Macam kalau dia tanya, kau percaya kan kalau aku nak ni kan? Alah kau ni kelentong semata. Okey, something masalah kat kan. Tapi dah ada benda tu bukan kalau aku cakap ni kan, oh kau cakap Al-Amin, alhamdulillah aku dah dan dakwah. Dia tak cukup, dia punya message, apa message je, apa kat mana yang perlu takut dan sebagainya. Dah agak interesting dalam contoh tu. Nabi SAW uji bukan just purely, kalau aku beritahu result MU lawan ni semalam, kau percaya tak? Dia bukan just any news or whatever. Kalau aku beritahu benda yang danger upon you, benda yang you patut khauf, yang you takut, you percaya tak? Oh, kalau apa-apa yang kau cakap menakutkan, percaya. Aku nak cakap sungguh ni, kau patut takut dengan Allah kalau bla-bla kan. So bila dia degil pula, memang dia degil lah dia, kan? Kalau kita ni, siapa boleh uji macam tu? Kalau aku nak bagi something yang berbentuk warning, kau percaya tak? Siapa dalam Maknanya kalau kita dengan makmum ataupun adik-adik SLP, tak tahulah siapa makmum gitu kan. Maksudnya that reflect of character lah. Sebab ada orang macam, oh kalau kau cakap pasal bola, kau cakap pasal hiburan, aku percaya. Kau nak cakap pasal agama, tak apalah. Faham? Maksudnya setengah orang dia silap membina credibility sikoh dia tu hanya dalam sudut sudut ni kan. Sudut ni macam apa kita orang dengar kau tak ada track record langsung dalam bab tu kan. So dia jadi macam, so bila kita bina kepercayaan tu bukan purely kalau kau cakap benda baik, memang percaya. Tapi cakap benda lain, kau memang aku tak pernah dengar kau cakap benda kan, dan selalu kelentong pula tu kan. So kalau boleh terima benda tu, then satu lagi pembincangan adalah okey, Nabi Muhammad SAW, adakah diletakkan end goal oleh Allah SWT? Ke diletakkan hanya perlu action berdakwah? action dan Allah firmkan dengan ayat Al-Yawm Akmaltu Lakum Dinakum. Maknanya dia Okey. benda tu akan jadi salah satu tanda that's the end lah. Okey, tapi yang tu Allah sempurnakan dinakum kan? Bukan Allah hari ni kerja kau dah selesai. Hatta la takuna fitnah. Okey, itu kat mana? Itu cerita apa? Sebab okey, hatta indicate the kena sampaikan sesuatu lah, maknanya kan. Okey.
La takuna fitnah, tak ada fitnah. Okey, sebelum kita pergi sini, ada ayat lebih general tak pasal yang Allah memang describe Nabi diutus untuk this objective, this end result, this. Okay, interesting. Okay, kita listkan semua. Uswatun hasanah. Hasanah. Akhlak, sempurna akhlak. Lagi. Semua ni betul kan? Tapi kita nak tengok, are we missing something? Lagi ada. Wa ma arsalnaka apa? Rahmatan lil alamin. Ada lagi? Apa yang sebab ni semua yang betul. Cuma kita nak kena conclude semua benda lah sebab all of this Allah describe Nabi Muhammad SAW ataupun hadis yang describe dia punya function. So kita tak boleh ambil satu dan ni je lah function dia. Akhlak je. Kenapa kau fikir benda lain? Akhlak je lah. Dia, sebab ada ni dan sebagainya. Ada lagi? Kalau sebelum kita baca pesan ni, sebab yang ni dia nak relate tu panjang sikit. Sebab ayat ni dia tak direct cakap pasal Muhammad. Ke ada? Yang lain? Okay. Okey. Ayat pertengahan surah Al-Baqarah ada indicate pasal Muhammad, Nabi Muhammad SAW. Ayat bukan surah Muhammad, surah Al-Baqarah exact ayat tengah-tengah. Surah Al-Baqarah 286 286, so bagi 2 143 ayat 143. Biasa syuhada 'alan nas. Okey, ayat tu kum tu Allah merujuk kepada siapa? Orang beriman dan umat Nabi Muhammad kan. Maknanya ar-rasul dalam tu siapa? Wa yakun ar-rasul. Adakah mungkin nabi lain ke sebenarnya nabi kau lah, Nabi Muhammad lah kan? So kalau ke situ function Nabi Muhammad apa? Ajak orang jadi syahid. Wa yakun ar-rasul alaikum saksi saksi atas kamu. Alaikum Okey. Ni contoh-contoh ayat yang memang imply directly or indirectly, tapi directly lah Rasul, tak ada Rasul lain dah kan. Ni semua function Nabi Muhammad SAW dan itu role dia lah. Tapi setengah word ada imply, okay, kalau macam ni lah, I think this is very clear cut, menggambarkan end goal lah. Sebab dia cerita bukan cerita masa zaman Nabi, tapi Nabi diutus and dia akan tercapai lah benda ni. Boleh terima benda tu? Ke masa zaman Nabi dah tercapai? Okay. Kalau akhlak ni, of course, uswatun hasanah apa? Apa maksud uswatun hasanah? Contoh baik. Ayat dia macam mana? Apa tu? Wal akhir. Ada apa tu? Macam sebab kalau kita konteks Allah apa yang disebutkan situ. Lalu tu saksi atas kamu ni apa pula? Okey. Siapa yang dah bincang dah ayat ni? Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada'a 'alan nas. Ada yang tak pernah bincang langsung ke? Ada yang dah? Yang lain? So, okey, ayat tu kita akan salah satu benda yang kita akan bincang esok lah. Kalau in detail. Tapi dia punya, sebab kalau kat situ tu macam Allah describe, sebab kum kat situ kita lah, kita wa kadzalika ja'alnakum kan. So kita ada responsibility. Lepas tu Allah sebut wa yakun rasul alaikum syahida. So Nabi ada responsibility dan dia jadi macam Nabi dah settle, kamu bila lagi? Macam tu lah dia ada imply macam tu kan. Okey. Wa ma alaika illal. Yang tu apa pula? Balagh al-mubin. Okey. Semua benda ni agak interesting kalau kita compile semua. Kita akan nampak dia punya puzzle KPI dan macam objektif, KPI, vision, semua benda tu lah dalam konteks tu. Dan kita kena faham secara komprehensif. Sebab takut kita nampak macam ni je, lepas tu kita anggap dah okey tanpa melihat yang ni. Yang ni apa pula? Kenapa anda cakap pasal ni? Suka-suka je.
Angle. Okey. So angle dia sehingga tak ada lagi fitnah. Tapi kena buat apa sehingga tak ada lagi fitnah? Bunuh orang. Bunuh orang. Apa ayat dia? Qatilu fi sabilillah. Perang lah kan. So kalau kita perasan, lepas tu Allah cakap, ni tak pernah bincang pasal ni. Sebab kalau kita tengok ayat tu ke bawah dah ni, fitnah lebih besar daripada bunuh. Al-fitnatu asyaddu minal qatl. Al-fitnatu akbaru minal qatl. Cerita mana ni dah siapa yang memang tak pernah lalu lagi ni? This discussion. Ke dah? Pernah? Masa bila? Daurah pertama. Dekat Mahalah tu Mahalah tu. Dah cerita dah benda ni? Ke belum? Ke tak ingat dah? Ke? Saya waktu tu ada Oh. tak datang. Okey, yang lain ke tak ingat dah? Ke masa tu bosan gila Dr. Saifullah cakap ni. Ke penat dia kan? Ke tak ada mic? Okey. Yang lain ingat? Tak ingat? Boleh relate. Kalau ingat boleh relate point dia. Ingat? Senyap ni tanda tengah makan. Okey, tanda. Okey. Siapa yang dia suruh perang ni? Siapa? Di perang home tu orang kafir lah, kita perang yang kafir. Tapi siapa yang diarahkan, diwajibkan salah satu ayat kutiba alaikumul qital kan? Siapa yang disuruh perang ni? Nabi Muhammad SAW dan para sahabat lah. Maknanya kalau kita di hidup ketika tu. Dan dia punya hujung dia supaya tak ada lagi fitnah. Dan perang ni, sebab kalau kita ni alang-alang dah cakap pasal ni, dalam surah Baqarah, kalau kita cari kutiba kan dia ada apa? Okey. Kutiba okey, qital dah sebut tadi, lepas tu siam. Lagi tu? Kutiba qisas, lagi satu? Intaraka wasiat kan? Yang ni dah pernah bincang? Dah? Yang ada macam bola-bola ni? Okey. Ini semua kutiba. So kita kena buat empat-empat lah kan? Sebab kutiba kan? Ni pendek cerita lah ini kita dengan Allah. Dia represent kita dengan Allah. Sebab ni semua dalam surah yang sama ni, surah Al-Baqarah. So kalau kita tengok surah Al-Baqarah, dia banyak kewajipan. Dan ada 4 yang bukan kebetulan, yang Allah decide, Allah memang guna word kutiba sebit-sebit sama. So ini kita dengan Allah. Yang ni kita dengan orang lain, dengan manusia lain. Yang ni negara. Yang ni international. Faham? Maksudnya negara Islam dengan negara yang memusuhi lah. So kita sebenarnya dalam, kalau nak faham benda ni tugas apa tugas khalifah lah. Sebab surah Al-Baqarah tu cerita pasal wa isqala rabbuka lil malaikati inna ja'ilun fil ardi khalifah lah, tu semua tugas khalifah lepas tu. So kita tak dapat lari daripada 4 level tugas. Kita dengan Allah, kita dengan orang lain, negara, dan perang ni maknanya bukan negara Islam terdekat. So semua ayat lain dalam surah Al-Baqarah tu dia akan follow salah satu ni lah. Ayat yang panjang tu pasal hutang So kita deal macam ni. Ayat ni, so kita akan nampak ada yang benda ni, ada benda ni, ada benda ni, ada benda ni. Dan belakang tu banyak yang pasal perang-perang ni, cerita ni lah. Now, so perang ni salah satu suruhan dalam relation antarabangsa. Sebab antarabangsa bukan hanya perang, tapi kalau kita tengok sejarah banyaklah perang. Rom, Parsi, Konstantinopel semua perang. Tapi kalau tak perlu perang, kita tak payah perang. Macam Nusantara tak perang. Dia dakwah, dah settle kan. Point dia adalah kita nak sampai tak ada lagi fitnah. Dia punya KPI dia. Perang sehingga tak ada lagi fitnah. Kalau dan fitnah tu lebih besar dari membunuh. Itu justifikasi yang Allah bagi kat sana. So apa ni? Tak ada lagi fitnah dia. Apakah fitnah yang dimaksudkan dalam Quran? Sebab ada ayat-ayat yang Allah sebut quite literally. Perangilah orang yang mengeluarkan kamu basically dari Mekah apa semua, dan fitnah. So fitnah yang dimaksudkan dari situ ialah oppression bla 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 kan. So kalau kita cakap macam apa yang dibuat kepada Palestin tu satu fitnah yang tak boleh dibiarkan lah. So perangi mereka sehingga benda tu hilang, etc. Maknanya fitnah tu hilang
Dalam konteks lain ialah, kalau kita nak faham contextually, selagi mana ada orang di mana-mana dalam dunia ni yang tak sampai mesej Islam kepada dia, itu satu fitnah yang tak boleh diterima. Boleh terima macam tu. Kalau mesej dah sampai, la ikrah fid din. Kau tabayyana rusyd minal ghayy. Kau dah clear kan betul yang salah? Kau degil, kau tanggung sendiri settle. Tapi kalau mesej tak sampai, sebab tu Allah cakap apa? Sampai hafal ayat yang sehingga tidak ada hujah ke atas Allah. Siapa boleh cek GPT ke apa? Ayat yang memang Allah cakap, maknanya responsibility para anbiya ke, dan pada dan ini untuk memastikan tak ada manusia yang ada hujah ke atas Allah di hari akhirat basically. Siapa boleh tulis? Ha? Betul, ada ke? Adakah ayat dalam Quran yang bermaksud ataupun memiliki implikasi bahawa apa dah tadi? Maksud dia apa kalau kita baca tu? Rasul-rasul ini pembawa kabar gembira kepada orang yang beriman, pembawa amaran kepada orang kafir, pembawa maksiat, supaya tak ada manusia sesuatu hujah ataupun alasan untuk berdalih pada hari kiamat terhadap Allah sesudah mengutuskan rasul-rasul itu. Okey. So sebab tu macam penceritaannya ataupun naratifnya adalah kenapa Nabi dan Rasul diutus supaya tak ada manusia yang boleh ada hujah kata Allah. Aku tak tahu benda. Kenapa pula aku nak kena masuk neraka pula? Apa hal ni kan? So siapa yang rasa kita mewarisi tugas tu? Maknanya KPI dia ialah tak boleh ada manusia dalam dunia ni yang ada hujah boleh kata mana ada mesej tak sampai ke aku. Tak ada orang cerita Islam pasal aku. Kenapa pula aku nak kena balas apa benda kan? Tu ada orang ada hujah. So masa Nabi dengan semua Abu Lahab, Abu Jahal ada hujah. Tak, mesej dah sampai, dia yang degil kan. So tu satu benda yang tak boleh terima. So kita nak kena sampai mesej. Sebab tu para sahabat memang bertebaran. Dia tak bertebaran lah sebab ada manusia kat sana, ada manusia kat sana dan sebagainya. Kedua pula adalah bila seseorang tu menerima Islam, dia sepatutnya boleh mengamalkan Islam dengan aman. Kalau ada orang pergi sekat, tak boleh sekat ni, tak boleh nak mengamalkan, itu fitnah yang kedua yang kita tak boleh terima. Kan? Ataupun persecution dan sebagainya. Now, boleh terima dua benda tu? Okey. Kalau dalam konteks memahami benda ni, dalam fiqah buku kuning, buku lama lah. Kalau kita tengok fiqah yang sepanjang zaman kegemaran Islam tu, buku fiqah tu, dia akan kata manifestasi dia ialah bila kita pergi ke negara orang, satu, masuk Islam. Kedua, jizyah. Ketiga, perang. Siapa biasa dengar benda ni? Maknanya soalannya memang kita bagi 3 option je. Kau masuk Islam, tak nak bayar jizyah, tak nak kita perang lah. Pernah dengar? Tu memang classically itu fiqahnya begitu. Tapi siapa yang pernah fikir, pasal jahat sangat Islam ni? Boleh faham tak daripada perspektif orang lain benda dia jahat? Ataupun macam kita duk elok kita kat sini, datang-datang ikut agama aku. Kau tak nak kau bayar jizyah, maknanya we become bayar jizyah, bayar ufti ni maknanya kita kena declare kita bawah dia pula tiba-tiba. Tak nak lah tu nak gaduh, nak perang pula. Apa hal kau ni kan? Siapa faham kenapa fiqahnya gitu? Islamik ke ni? Pergi tempat orang, ikut agama aku. Tak nak kau duduk bawah aku. Tak nak aku panjung kau. Yang ni bukan ikut severity dari segi perkategorian kafir itu sendiri. Sekejap, okey. Yang ni dengan negara, bukan dengan individu. Dengan puak-puak ke. Sebab kalau cerita luar negara macam orang Madinah tu, dia cerita lain. Ni cerita macam bila dia hantar surat ke Rom ke semua tu, masuk Islam. Kalau tak nak bayar jizyah. Jizyah tu difahami kita gitu memang you declare, kalau macam kita bayar ufti ke Siam, dia menaungi kita lah. So maknanya apa pula Rom tiba-tiba kena nak bawa orang Arab ni kan. Kalau tak perang,
tak rasa dahsyat ke? Rasa dahsyat Astagfirullah, kenapa? Tapi kalau yang dua ni faham tadi, again dua ni faham. Now, the only, kita kena faham sebelum zaman nation state, dia zaman emperor dan empire. Bila ada emperor, yang mana ada rakyat di bawah dia, katalah satu level rakyat ialah dia kita nak bagi mesej sampai ke dia. Orang yang masuk Islam dia sepatutnya boleh amal tanpa disekat. Okay. The only possible way ketika zaman tu, idea dia masuk Islam. Kalau dia masuk Islam, of course dia nak lah Islam tersebar. Dia tak nak masuk Islam, tak apa, la ikrah fiddin. Bukan tak apalah, maksudnya kita tak boleh paksa. Tapi kita nak jaga ni. So the only way untuk kau tak masuk Islam tak apa. Tapi dakwah masih boleh berjalan, dan siapa berjalan, khalifah boleh protect orang ni untuk amalkan, ialah kau memang duduk bawah khalifah lah. In that structure, dia tak boleh ngada-ngada buat benda kat rakyat dia sebab khalifah di atas. Kau tak nak juga, kita terpaksa singkirkan kau lah. Kau pergi mampus. Kau kena disingkirkan lah. So Islam tak pernah berperang kat sini. Dia perang ni je. Ni disingkirkan, kita install orang yang mana-mana ni okey. Makosid di sini tercapai. Tiada lagi fitnah di atas muka bumi ni. Tak ada orang macam, sebab tu kalau kita bincang zaman sekarang, orang kata macam perbincangan ni, fikah ni dah tak valid. Ataupun dibincangkan valid lagi ke? Sebab dulu zaman emperor memang ceritanya memang berpusat di sini. Sekarang kan negara barat pun orang boleh perjuangkan hak untuk bla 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 dan sebagainya. So ada orang kata macam ada ruang, kecuali North Korea mungkin kita tak silah kau Islam atau tu kalau kita tolak kau lah supaya, so tu perbincangan itu So kita bukan rigid pada nak juga perang dan sebagainya. Rigid kita adalah tak boleh ada fitnah. Kalau ada orang dia tak dapat message Islam dan emperor kita tak boleh masuk, we cannot accept. Faham ke? So itu sebab tu perang tu diutus untuk benda tu. Dan Allah define benda ni sebab apa? Sebab sahabat yang awalnya tak kisah bunuh orang, macam sebelum dia sahabat tak kisah bunuh orang, dia dapat Islam, dia value life. Tiba-tiba Allah kata perang pula. So timbullah persoalan, kenapa nak kena perang? Kan kita melibatkan pembunuhan. Allah kata fitnah ni, kalau ada orang tak dapat mesej Islam, kalau orang tak boleh nama Islam, that is more severe daripada berlakunya pembunuhan dalam medan perang. So that's how Allah justify perang tu mudarat kecil berbanding dibiarkan mereka tak dapat Islam. Kiranya kataan asal Imam Al-Qad tu terpakai dalam konteks yang tersebut lah. Sebab kalau kita tengok the full ayat, dia macam tu. Dia tak al-fitnah atau macam Al-Qad ni, dia menuruti kutiba ilmu kita faktuluhum, dia menuruti. Dia bukan tiba-tiba, sebab tu kita kata fitnah yang bahasa Melayu tu jadi totally cerita lain kan. Dia dalam arahan Allah suruh perang, Allah bagi justifikasi. This is, memang kita accept, kita kalau boleh tak, sebab tu di Nusantara, raja masuk Islam, kita tak dengar dia nak perang pun. Dah maksudnya alhamdulillah lah. Tapi Rom tu dia tak nak dan dia tak bagi juga masuk. Kalau dia berjaya dalam dunia ni, dalam sejarah, tak tahulah kalau kita boleh cari, rasanya tak ada berlaku yang second ni. Sebab emperor mana yang nak duduk bawah kuasa lain. So kalau ada yang bukan Majapahit, siapa? Yang masuk Islam kat Parameswara ke apa tu masuk Islam, Rom, Parsi, Konstantinopel, semua yang ni lah. Tapi kita masih bagi chance yang ni sebenarnya kalau dia willing. Okeylah aku Mungkin buat kecil lah macam mungkin ada yang bukan negara, bukan emperor yang besar kan. Okay, so in all of this, kenapa kita bincang benda ni? Kita nak tengok dakwah ni ada ke end goal yang ditetapkan in essence Kalau kita faham ayat macam ni dalam konteks ni, would you consider ni sebagai dakwah juga? Memastikan mesej tu sampai lah apa semua ni. Okey. Boleh link tak antara cerita ni dengan ni? Maksudnya realiti rahmat lil alamin ni hanya tercapai bila tak ada lagi fitnah. Kalau masih ada fitnah, contohnya Rohingya kena persecuted, kita tak boleh nak claim rahmat lil alamin. Satu alam dah rahmat, mana rahmat dia tengah kena persecute ke situ. Kira macam sekarang ni, fitnah ni kita boleh tafsir secara lainnya dengan kebebasan untuk seseorang tu menerima dan tak dihalang dalam beragama macam tu.
Tiada fitnah ke fitnah? Tiada fitnah. That's one of it lah. So betul yang macam Dr. cakap tadi, konsep Islam sama ada Islam, jizah atau perang kata tiga ni dah relevan atau tak relevan lagi zaman sekarang ni bergantung kepada suatu kawasan tu sama ada masih lagi macam dulu dunia structure ataupun macam sekarang. Tapi tak tahulah sekarang ni masih ada tak macam dulu. The only thing yang mungkin orang terfikir China dan North Korea je kot yang macam dia block macam tu kan. Yang lain tu sebab tu orang dah tak bincang benda ni, orang bincang macam within the structure of tu masih boleh diperjuangkan hak tu kan. Dan anda bukan pakar tu, anda jangan mention benda ni sebab kalau orang buka balik buku ni dan dia cuba force dalam dunia sekarang, dia akan nampak kenapa ni dia akan nampak. Tapi dalam zaman dulu it makes sense sebab that's the only way. Kalau kita biar je lah, dia memang sampai bila orang tu tak dapat hidayah lah in a way kan. Jadi kan doktor awal cakap ada tentang kerajaan umat wasatah. Yang tu boleh saya tahu takrif doktor berkenaan kedudukan umat wasatah tu. Adakah umat yang berada di jalan tengah? Adakah umat yang betul-betul dari segi takrifan? Okey, ayat tu antara ayat yang amat banyak penafsiran dia. Tapi dalam salah satu yang ana amat suka adalah yang ambil take it quite literally. Ni pun akan dibincangkan esok, tapi sebab dah tanya. Wa kadzalika ja'alna. Na tu apa? Dalam ayat tu na kami tu apa? Allah kan? Sebab Allah yang cakap tu, wa kadzalika ja'alna kum siapa? Kita agak sini Ummat wasatah. Litakunu syuhada 'alan nas. Di atas manusia, ni manusia semualah. Wa yakuna rasul alaikum syahida. So Allah describe peranan masing-masing. Wa kazala jangan nakum ummat wasatah litakun syuhada. Kita sepatutnya jadi syuhada, saksi jamak kan. Lepas tu wa yakuna rasul alaikum syahida. Dia saksi seorang, syahid. Nabi dah jadi pertengahan antara Allah dengan kita. Kita kena jadi pertengahan antara Rasul dan semua orang. Ni kalau take wasatah tu literally. Kalau kita tak sampaikan sehingga semua manusia ni masuk Islam, ngada nak claim pertengahan benda. Macam tu lah. Kita jadi intermediaries lah. Penyambung, penyampai. Jadi apa yang Rasul sampaikan daripada golongan-golongan yang dan An-Nas kat situ kan. Letakkan syuhada 'alan nas kan. So semua manusia lah. So dalam konteks sebab tu Nabi confident tak dia dapat kerja ni? Saksi ni. Macam mana? Apa bukti dia confident? Pandai-pandai je. Again, al-yawma akmaltu lakum tu more kepada Allah declare a message tu dah complete. Nabi punya responsibility tu ada dalil kata Nabi confident. Kan Nabi pun ragu, aku dah settle ke kerja. Ada tak episod yang Nabi memang dengan confidentnya macam indicate I've done my job? Nazak tu apa? Ada nazak tu kalau yang hujung tu macam dia dah tak yang dia nanti nak jumpa Allah tu ke? Itu memang tu. Tapi sebelum tu lagi. Dalam haji perpisahan. Apa yang Nabi cakap? Aku dah sampaikan ke? Maknanya dia lepas semua kan. Dah maknanya kawan semua tu kan. Aku dah sampaikan ke? Dah sampai lah tu. Ya Allah, saksikanlah. Dia orang pun semua dah kan. Siapa yang rasa macam sebelum kita mandi boleh buat tu? Semua warga aku dah sampaikan Ya Allah, saksikan. Tu KPI dia lah. Faham? Maknanya kalau cerita benda tu seriau lah, tak tidur lah kita kan. Kau bila kau sampai, apa yang kau sampaikan, tak faham apa benda kan. So that's the benchmark of confident you dah buat tugas lah. So kalau kita wrap up benda tu, boleh feel the gravity of tugas tu tak? Faham ke apa yang dibincangkan ni? Responsibility tu dia macam tak seringan yang kita assume. Aku buat ni dah kot kan. Dia macam sebab orang ni dia macam dia punya visual imagery of bila dah buat kerja tu kena capai benda-benda macam tu. Dia imply kerja tu bukan cancang lah. Now, dekat sinilah perbincangan. Okey,
all of this discussion yang it leads to kita punya mindset quote unquote dakwah tu apa Dan siapa yang merasakan all of this discussion, kita rangkukan kat sini dan itu yang kita kata wajib tadi tu, dan dia akan jadi level lain punya perasaan lah. Dan okey, siapa pernah dengar soalan ni? Dakwah ni perlu dibuat secara berjemaah tak? Berjemaah. Dakwah ni perlukah dibuat sejemaah ke boleh je buat solo? Dua-dua boleh? Okay. Dekat sini, pembeza dia apa tau? Pembeza dia ialah, you bayangkan apa benda ni. Kalau you bayangkan semua gala yang kita cerita tadi ni, semua ni, dia something yang impossible boleh dibuat at individual level. So, sebab tu yang datang hujah, orang yang faham dakwah ni is all yang kita bincang besar tadi tu. Impossible, kalau you kata you kena wajib benda ni, it is impossible boleh dicapai tanpa benda ni, maka ni wajib. Faham? Dia sama hujah kenapa wuduk tu wajib kan? Sebab tanpa wuduk tak boleh solat. So, boleh ke tertegak negara, apalah semua benda ni tanpa jemaah. So, bagi kefahaman yang terima dakwah ni inclusive of all yang tadi tu, dia impossible lah. Tak possible. Berjemaah ni faham kan? Dia bukan ramai. Dia ramai dan berstruktur. Sebab ada imam ada makmum tu. Kalau solat ramai-ramai, belum tentu berjemaah. Solat imam makmum baru berjemaah. So bila imam rokok, kena rokok. Bila imam sujud, kena sujud. So dia jadi macam ramai dan tersusun. So dalam hukum alamnya, kalau dakwah ni nak menegak sampai negara, sampai rahmatil lil alamin semua tu, impossible lah tanpa berjemaah. Now, dekat sinilah yang jadi persoalan. Of course, benda ni dah tak elok. Dia dah bau something. Dia dah tak rasa tu bikai. Dah ada masam kan. Cuma ni mungkin ada yang masih lagi boleh diselamatkan. Kena ada verification. Now, bagi faham the narrative ni sebab tu dia jadi macam perbincangan pasal ni dia come first lah. Sebab kalau kita conclude dakwah tu in a certain way, contoh untuk buat kempen sebar salam apa semua, perlu berjemaah tak? Tak perlu, seorang pun boleh buat. Anda aktif di Facebook je, sebar salam, senyum apa tu, boleh je buat ni dulu. Untuk make sure kisos tertegak, apa semua tertegak, boleh tak? Tak, impossible lah, dia memang kena berjemaah, right? So kat situ dalam konteks what we define dan kita nampak kerja tu tak kat mana, lead ke depan kat sini. Nak dipendekkan cerita, sebab kita dah hampir pukul 12 ni. Kalau siapa yang pegang dakwah tu macam tu, dan dia wajib, hence berjamaah wajib, implikasi dia apa? Kalau siapa-siapa bayangkan you dah pegang macam tu, oh, wajib berjamaah punya. Tak, maksudnya, okey, kita sekarang, so kalau aku tak berjamaah lagi, berdosa tak? Faham implikasi itu tak? Naturally, orang yang sampai kat situ, dia akan cari, so aku nak berjemaah kat mana? Aku nak jemaah mana? So, persoalan pasal jemaah mana, hanya valid kepada orang yang reach that point. Boleh terima point tu? Kalau orang, sebab tu perbincangan pasal jemaah ni, amatlah tak valid bagi orang yang tak faham ataupun tak terima dakwah tu yang macam tu. Dia vary ataupun dia akan berbeza mengikut takrifan seseorang tu berkenaan dengan dakwah tu sendiri. Sebab tu kalau orang yang macam fikir dakwah tu secara umum, kita pergi gaduh benda ni, dia akan jadi menambah dosa je lah. Ngumpat sana, ngumpat sini, gaduh sana. Tapi kalau orang yang meyakini dakwah tu macam tadi dan macam ni, satu, dia tak sibuk nak gaduh dengan orang pun. Sebab dia concern, aku nak kena buat kerja kat mana. Kedua, dia akan nilai benda tu from the perspective of, aku nak capai benda yang besar ni. So, kat mana yang aku boleh capai benda tu? So, dia takkan ada isu gaduh sangat. Biasanya gaduh ni sebab, boleh terima kalau anda cakap macam ni, secara umum orang yang banyak bergaduh ni, sebab dia tak sibuk buat kerja. Orang yang sibuk buat kerja, dia terlalu occupied daripada nak bergaduh lah, nak faham. So, biasanya orang yang sampai ke sini,
yang faham dakwah macam tadi, of course dia akan rasa banyak benda nak kena buat dan terpaksa buat macam ni. Dan bila dia bincang benda ni pun, dia tak sempat nak gaduh dengan orang pun. Dia cari more kepada where should I be part of. Now, siapa yang pernah baca buku Syahadatul Haq, tulisan Maududi, tapi dia dari ucapan sebenarnya. Dia kata, kalau siapa yang dia punya conclusion buku dia sebenarnya bincang ayat ni je. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata tu. Dan nama buku dia Syahadatul Haq. Kenapa syahadah tu? Sebab syuhada ni. Maknanya sebab dia define, dan kerja kita ialah syuhada. Boleh terima tak dia punya statement macam ni? Kalau you terima sampai ke sini, lepas you dengar semua benda ni, you hanya ada 3 option. Dan Al-Maududi dia cakap, dia berceramah masa tu. Satu, aku sedang offer aku punya jemaah. Dia kalau jemaah dia ialah Jamaatil Islami. Kau kena join. Dan kau fulfill tanggungjawab tu. Kalau kau rasa macam, oh nampak jemaah yang aku bawa ni macam tak cukup sifat ke, tak ni ke, cari jemaah lain. Cari mana-mana jemaah lain. Kalau satu dunia kau cari memang tak ada jemaah yang memenuhi sifat, create jemaah sendiri. Other than this, not acceptable sebab dia ni conclusion dia macam tu. Macam prerequisite lah kena ada jemaah and baru boleh. Dan dalam dunia ni, ada je orang buat ni. Buat ni maknanya buat jemaah sendiri. Contohnya Maududi, contohnya Al-Banna. Bukan kerana masa dia mula tu tak ada guru Islam dah. Tapi tak ada guru Islam actually have the same level vision lah. Semua just nak buat level kampung, level dia kata, tak, aku nak sampai situ. So tak ada option kat situ. Tapi masa Al-Maududi dia cakap tu, dia dah ada option yang dia punya jemaah macam tu kan. Tapi point dia ialah, logik kan? Boleh terima logik tak? Maksudnya dia macam, kalau kita, siapa yang terima sampai level ni, dia tak ada option lain. Macam kalau option lain dia tak. Dan kita tak boleh jawab lah, kau yakin kan kena berjemaah lah tu, kenapa tak? So kenapa tak berjemaah kan? Okay. Dalam konteks ni, I would conclude with this. Based on this narrative, your tanggungjawab, okay, ni confirm tanggungjawab. Dan ni tanggungjawab, maksudnya berdakwah tanggungjawab, berjamaah untuk dakwah tanggungjawab, bukan berjamaah untuk, faham kan? Ni narrative dia kena bersambung tau. Dia bila kita join ambil apa jemaah untuk berdakwah lah, bukan oh alhamdulillah aku dah tiket syurga. Dia bukan macam tu kan. Sebab tak ada orang yang masuk syurga, ya Allah aku jemaah ni. Dia tak ada dia amal tu. Tapi kenapa timbul ni? Sebab amal yang macam tu baru boleh reach that level. Tanggungjawab kita ialah cari dan join mana-mana jemaah yang memenuhi cita rasa. Cita rasa tu kalau setengah orang dia saja macam ni. Yang you yakin metodologi dia ke apa memang boleh capai the vision dan juga suit your jiwa lah. Sebab kadang-kadang kita dihidangkan dengan ada multiple yang semua hujah pun okey. Tapi yang ni tak vibe lah, yang ni vibe. Itu manusiawi. Kita tak boleh nak, itu manusiawi lah. Right? Itu betul. Tapi hak untuk kenal mana jemaah. Faham ayat ni? Faham beza antara ni? Kalau tak buat benda ni, berdosa. Tak buat benda ni, tak kisah. Just kerugian dia tak tahulah macam ni jemaah ni. Tapi point dia kat sini lah, kalau you tak mencari yang mana yang sesuai untuk mencapai ni, you have to answer. Tapi kalau macam aku berhak nak kenal semua ke, aku nak berhak nak tengok ni sesuai je aku join ke apa, orang lain tak boleh, contoh kalau hantar kata anak nak kenal grup tu, anak tak boleh halang sebab itu hak hantar. Tapi anak just remind, tanggungjawab hantar bukan sekadar window shopping lah tu, okey menarik. dia kena macam ni lah. So that's why macam daripada batch sebelum ni pun Ana selalu cerita, of course Ana rasa quite clear. Ana kalau Ana promote grup Ana clear lah kan, kita di bangunan mana semua kan. Tapi bila Ana deal dengan mana-mana student Hufaz ni, Ana akan declare macam ni je, my success with student Hufaz ialah kalau the grad salah satu daripada, Ana tak expect lah ada yang ni,
Tak tahu, saya memang sehebat Albana, aku nak buat kerja jemaah sendiri. Anda tak optimis betul lah. Antara dua ni je lah. Either kalau you convince dengan grup yang dakwah yang saya bersama ni, jom. Ataupun you rasa ada grup lain, pergi. Tapi kalau you grad tanpa attach dengan mana-mana grup dakwah, Ana akan rasa Ana fail. Boleh terima pun. Ni Ana lah, Ana punya prinsip. Sebab tanyalah kebanyakan orang yang dah grad dan dia masih solo tanpa affiliate dengan mana-mana gerakan dakwah. Sejauh mana dia boleh istiqamah, insya-Allah amat sukarlah. Kecuali memang aku level Yusuf Qadawi ke apa, tak apalah. Siapa yang level tu tak apalah, alhamdulillah kan, tafadhal. Tapi kebanyakan orang dia memang memerlukan that environment, that motivation, that week in week out punya meeting dan sebagainya. So kalau siapa yang grad tanpa ada grup usrah daripada grup yang macam tu, based on tanpa menyebut mana-mana, dalam 2-3 batch yang dah grad pun benda tu agak obvious. Siapa yang memang keluar dengan affiliate dengan mana-mana grup, alhamdulillah sekarang masih beraktif dengan di kawasan. Ada yang tu macam mungkin dia dah sebut kerja lah. Dan itu hukum alamnya begitu. Kambing sendiri apa semua tu kan. So my responsibility ialah untuk cerita sama benda tu. And it's your responsibility untuk cari. Dan hak you lah untuk nak tahu, grup ni macam mana, grup tu macam mana, tak ada orang boleh halang. You nak exercise untuk kenal satu dan rasa sesuai dan tak nak kenal lain, hak you. You nak kenal semua baru nak pilih, hak you. Tapi dia tak boleh just mengada-ngada nak delay sebab yang ni kena sampai lah. Kena sampai that decision. Any question? Lagi dengan doktor lah. Kita cakap tadi jemaah ada banyak. Okay. Dalam konteks QIA sendiri, macam mana caranya ataupun pada pandangan doktor kita dapat, bukanlah kita faham setiap orang ni ataupun setiap kelab ataupun setiap DBS lah, dia orang ada vision ataupun apa yang dia nak capai sendirilah. Alright. Mungkin berdasarkan affiliation kepada mana-mana induk yang atas. Tapi by right, every one of us is a student, I am student, and we can unite under, if we can unite under that specifically I am student, macam mana kita nak bagi unity tu ada. Macam contoh dari segi dakwah ni, macam tadi angle kita sama. Macam cara kita pandang apa benda berdakwah dan cara kita nak capai tu macam pada pandangan doktor. Macam mana orang daripada lain jemaah ni possible tak untuk kita just for the sake of capai objektif dakwah dalam UIA? Okay. First, kalau Ana start dengan benda-benda ni, termasuk yang ni lah. Sebab kita punya aim bukan rahmatan lil UIA, tapi rahmatan lil alamin. Of course, lil alamin tu dia akan inklusif segala IPT, segala. Tapi dia akan ada distinction yang besar. Sebab tu Ana tak melihat UIA as UIA. Ana melihat UIA sepatutnya melahirkan orang yang akan menggegar dunia. Dia punya perspektif tu agak berbeza. Sebab tu macam Ana cakap tadi, bila kita kat IPT, katalah di UIA, kita temporary, kita 4 tahun je kat sini. Dan kita akan keluar jadi ahli masyarakat dan sibuk kerja, family, whatever. Dan anyone yang dalam gerabak mana-mana yang ada tersusun sistemnya, tendensi untuk insya-Allah akan ongoing tu highly more likely as long as they commit lah. Setengah orang official je kat situ tapi dia milang pula kan. Amat berbeza dengan orang ni secara umum. So tu first cerita lah. Sebab tu Ana always prefer kalau dalam banyak group, sebab tadi bila kita cakap pasal group dalam society dalam UIA, Ana tak define itu sebagai jemaah. Ana akan define benda yang lebih besar kat luar tu. Sebab antum aware ke grup mana ni? Macam Harmoni dia link ke mana, Pembina dia link ke mana, PKPM dia link ke mana. Itu 3 contoh yang memang ada induk yang lebih besar. Ada grup yang memang dia tak ada induk pun. So biasanya dia akan tu dulu alhamdulillah masa kat UIA pernah lah. So sebab tu Ana personally Ana prefer kalau nak start mencari, cari yang ada induk. Sebab tendensi untuk lepas tu you akan ada lagi dia orang dah ada planning mega ke apa. Berbanding ini pandai-pandailah guna pengalaman tu untuk apa-apa. Dia agak high risk from kita akan hilang. Tu first layer. Second pula,
Ni akan anda cerita Ana how it's valid to you. Satu benda. Semua benda yang kita cerita tadi ni, dia beyond ni. Dia nak sampai ke sini. So, dalam banyak-banyak gerabak yang wujud di satu negara, kalau kita ambil contoh Malaysia, ada yang memang di Malaysia level, ada yang dia ada induk yang lagi besar di luar. Contohnya kalau yang paling orang kenal tabligh lah. Tabligh ni satu dunia. Kalau Ana secara priority of hierarchy of pemilihan, sebab Ana mencari, sebab Ana join bukan just okay, yang ni kita cerita dan join untuk boleh istiqamah. Tu satu ambition yang alhamdulillah okey dah banding yang nak gamble ni. Kedua, Ana bukan sekadar nak istiqamah, Ana nak istiqamah sampai hujung dia semua ni. Option dia akan jadi makin kecil. Tanpa mengecilkan sumbangan, tapi grup yang memang actually affiliated kepada benda yang beyond negara, choice dia dah tinggal mungkin sebelah tangan lah. Dan that's how Ana end up di mana Ana end up ni. Sebab within the option yang kat situ, mungkin tabligh ni, nampak kat sini yang paling komprehensif, so Ana duduk sini. So that's how I end up dengan pemilihan Ana lah. Dan Ana mungkin agak interesting sebab Ana melalui proses ni di luar negara. So sebab tu Ana kenal dengan induk sebelum Ana kenal dengan Ikram. Sebab macam kata, ni kat mana kat Malaysia ni? Oh, Ikram lah bendanya macam tu lah. So tu cerita Ana. So Ana cari benda yang ni dulu, baru cari kat Malaysia ni apa benda, mana dia punya cawangan ke apa macam tu kan. Mungkin apa pandangan dari segi pendapat Dr. sendiri lah. Ada tu soalan, mungkin kalau ada soalan. Macam mana, macam Dr. cakap tadi, kita akan follow induk-induk ataupun kita punya pandangan tu lebih kepada induk lah. Dan saya percaya setiap induk ni pembawakan dia berbeza. Okay. Pembina bawa lain. Tapi macam mana kita nak, bukanlah nak sekat sampai UIA level je. Cumanya macam Masa di dalam, masa di UIA. sekarang ni kita letak satu penghadang yang UIA. Okay. How can we unite the kerja dakwah dalam tu? Maksudnya instead of kita competing about which induk yang lagi bagus waktu kita dalam UIA, why not kita be one and Okay. Ni pasal unity Unity. Secara umum my optimistic view pasal benda ni. Satunya kita kena clear beza antara unity dengan apa word dia untuk kata satu badan. Sebab setengah orang bila sebut unity dia terbayangkan semua kena gabung. That doesn't necessarily macam tu lah. okay. First kita kena faham kenapa macam your words exactly macam mana wujudnya berbeza. Kalau yang agak obvious, tabligh dengan, sebab ada setengah-setengah grup ni dia almost similar lah, macam usrah juga kan. Tapi kalau kita cakap contoh yang grup yang macam memang ada metodologi tersendiri, tabligh dengan yang so-called yang banyak yang refer kepada Al-Banna ni, senang tak kita kata gabung je lah. Kata senang lah. Tapi kenapa impossible secara realistically? Sebab dia mempercayai nak capai tu metod ni lah yang sesuai. So kita nak paksa orang yang mempercayai metod ni dengan metod ni untuk faham unit. Okay, yang nak clear kat sini ialah kita boleh unite dalam gerak kerja parallel. Maknanya kita buat kerja kita dalam capacity kita untuk sampai benda tu, dan dia buat kerja dia, tapi at the end apa yang kita nak capai tu sama. Benda dia not necessarily be one. Dia ada one affiliation macam tu. Kan? Kalau anda ambil contoh contohnya kalau kita kata we share the same destination, kalau kita nak kata gitulah. Tapi ada different method Kalau kita united in this, kalau anda united in this, of course kita nak bagi tercapai, sebab hakikatnya adalah berapa jalur pun, ada yang bersepah punya ramai masa yang tak ada dalam jalur mana-mana pun. Okay. Dalam konteks tu of course kita sepatutnya saling menguat sebab akhirnya kita build up the same foundation. Contoh begitu So yang confirm kita kata ada problem ni, yang ni duk kotuk ini kotuk ini, itu memang ni unity benda kan.
Tapi kalau tak ada pun benda tu, malah contoh kita jumpa orang ni, kita ajak, tapi kau ni macam lebih sesuai duduk sini lah. Pergi sana. Boleh bukan that dynamic? Fokus dia, individual fokus dia ke arah mana ataupun dia punya kelebihan. Mungkin vibe dia ni apa semua tu. So dia jadi macam dan macam 3 kedai yang saling membina ekonomi Melayu, quote unquote, tanpa menjatuhkan dan keep supporting dan semua dan. So itu satu, dan benda yang boleh JV, benda yang sebab ada, kenapa dia beza? Sebab memang ada benda yang beza. Tapi dalam banyak benda boleh je sama. Palestin ke apa tu. So rasa benda tu to a certain extent macam tu dah pun in a way lah. Cumanya Ana nampak, kalau orang kata tapi tak nampak selalu bersama. Ana nampak dia bukan isu tak nak bersama. Dia isu ni pun tak cukup tangan, tak cukup nak buat kajian dia semua tak cukup tangan, so tak sempat nak bincang benda tu. So Ana nampak more kepada benda tu rather than sini kata jangan. Ana tak nampak lah benda tu. Ana tak tahulah kalau ada grup lain kan, tapi grup ni biasanya kita dia tidak sekapal tu. Okey. Tu satu. Keduanya pula, kalau faham dia punya induk tu, sebab persiapan untuk kader dia ni akan ada dia punya ni. So memang dia ada sistem yang berterusan macam tu lah. So kita nak suruh nak rojakkan dia, memang dia tak serve yang ni pula kan. So dia jadi point dia ialah how can this all agree that we are in the same, membina benda yang sama dan sebagainya. So if that you mean by unity, I'm all out for that lah. Sebab tu macam bila anda cakap yang tadi pun, anda tak ada pun kata baik tak payah join group. Maknanya it's not right. Maknanya there are so many student yang tak belong ke mana-mana, tak buat kerja pun, that's sepatutnya isu kita bersama. Sebab kalau semua ni, kalaulah semua mahasiswa dah belong to any of the group, dah tak ada pun baki, rasa mungkin that's high time of okay, macam mana nak sinergikan apa kan. Sebab memang semua dah pendakwah dah ni kan. Kenapa tak nak sinergi? Tapi sekarang ni macam ni pun tak luak nak, maknanya dia jadi kalau kata I think Maududi pun dia address ada soalan ni. Soalan ni ramai yang suka tanya. Dia kata, orang tanya macam, kenapa semua gerakan Islam ni tak gabung je? Okey, dia kata soalan tu valid. Tapi you kena faham, semua benda ni berlaku based on history yang tertentu. Dan disebabkan ini ni dia complicated untuk bincang benda tu. Dalam keadaan umat yang kita faham ni, menyebutkan persoalan tu, compare dengan semua orang join mana-mana yang paling yakin dan boost boost, yang mana lagi mencapai matlamat tu lagi cepat? Duk semua duduk bincang, kenapalah tak gabung, duk bincang je dengan semua orang, siapa-siapa grup ni semua akan impact setiap satu makin tu. Yang mana actually lebih reach kepada ultimate yang kita bincang awal tu pun. Faham? So that's the answer yang dari zaman dia dulu pun dia kata bukanlah question tu tak valid. Tapi you bincang benda tu tak solve pun. Kecuali you memang ada, you are circle of influence you, semua kepala jemaah ni. Boleh lah you nak kumpul sini. Kalau you dah jadi PMX boleh tak? Tak tahulah boleh ke tak. Ketua jemaah ni bincang sikit dalam bilik ni kan. You ada kuasa tu boleh nak bincang tu. Tapi kita duduk bincang bawah, dia purely pembincang teori je lah. Bukanlah tak boleh bincang, tapi maknanya kalau you habis masa berbincang benda yang memang tak boleh create impact apa-apa, kenapa you tak sibukkan diri untuk setiap orang ni dah banyak projek ni, masyarakat nak bina apa semua. Tapi sebenarnya benda tu boleh buat, cuma nak in our jurisdiction, our power lah. Okay, kalau nak ni macam okay, sebab tu Ana suka benda macam ni. Kalau kita foresight jauh semua yang berbilang-bilang ni, kalau kita dah berukhuwah kat sini, 10 tahun lagi bila kita kat sini, insya-Allah dia lebih mudah lah. Sebab yang kadang-kadang mungkin ada kat sini generasi sebelum ni. So tak apalah, semua build up your capacity sampai you ni, insya-Allah 20 tahun lagi kita jumpa lagi lah. Sebab kalau kita macam ni, konon-konon nak suruh dia sekarang dah apa, dia pembincangan teori purely lah. Okay? Semua ada yang tak larat dan sebagainya. Now, so hope the point is understood. Dan from my standpoint, okay. Bila faham benda ni,
tanpa menggesa, sebab kalau macam buku Haman Said tu dia kata jangan too pushy sehingga kita petik buah sebelum dimasak. Sebab kalau kita force orang untuk buat decision sebelum dia clear decision tu, kadang-kadang dia akan negative implication juga. But at the same time, kalau something dah clear, jangan bertangguh. Sebab dia ada effect of you melambatkan you growth lah dalam mana-mana pembudayaan tu kan. Dia macam kalau nak, ada beza tau orang yang grad dalam mana-mana jalur dengan setahun ke 2 tahun experience dalam jalur tu, banding orang yang grad tu baru nak mengenali, nampak macam menarik Datuk, faham? So those are consideration yang tu, dan siapa-siapa yang interest to know more specifically kepada gerakan dakwah yang on offer, feel free to contact dan kita boleh proses lah. Betul. Sebab once you masuk, you akan nampak macam the trajectory, dan kita memang aim grad dengan dah ada quality yang boleh lead at least kawasan ke kan. Dia akan berbeza dengan orang yang dia join tu sebagai orang yang baru nak mencuba kan. Dia akan berbeza dari segi impact kepada ni. Mana-mana jalur pun macam tu Orang yang grad dengan memang dah ada kepimpinan dan dipercayai untuk you dah lalui proses ni, you terus boleh lead the movement dengan orang yang awak ikut dulu dan sebagainya. Wallahu alam. InsyaAllah esok kita akan sambung lagi perbincangan di Mahalah Sofia. Mahalah apa? Sofia. So, yang lain semua dah tak larat? Lagi dalam ke Okey. Esok akan ada bahasa yang malam ni Ana very, macam mana cakap? Ana transparent, ada benda yang amat transparent malam ni yang esok tak setransparent tu. Tapi conceptually pasal benda-benda ni, ada benda yang akan elaborate lagi panjang lah. Especially kalau yang tak pernah dengar lagi, macam mana pula kaitan apa semua tu. In some of the benda yang disebut. Supaya, sebab memang kita kena buat decision based on kefahaman. Bukan nanti, kenapa kau macam ni? Dr. Faiz cakap tu betul kot. Kita tak boleh berdiri macam tu lah. So kita kena clear, betul ke ayat tu imply benda tu? Betul ke dan sebagainya. So that's the ni lah. Lagi? Okay, kalau tak ada apa-apa, insyaAllah kita tangguhkan dengan tasbih kafarah dan suratul asr.